Ketahuilah wahai seorang hamba bahwasanya ruh memiliki kerinduan kepada Allah pada setiap saat, dan kepada tanah airnya memiliki rintihan. Rintihan itu maksudnya kalau kita antum semua berada di madrasah kan, kalau sekian lama kan rindulah dengan rumah. Itu suara kita kalau mengungkapkan rasa rindu kepada rumah. Ruh pun ada kerinduan, ada suara itu dalam bentuk keinginan untuk menyebut nama Allah, keinginan untuk berzikir, mengingati indahnya bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walakinna 'alaiha hujubun. Akan tetapi ruh ini yang seharusnya rindu pada Allah, yang seharusnya rindu pada hal-hal yang membawa dirinya ingat kepada Allah, ada kalanya ada hijab yang menutup ruh untuk rindu kepada Allah, yang menghalang ruh untuk ingat kepada Allah. Apa itu hijabnya? Dunia, duit, kedudukan, perhiburan, hal-hal yang bersifat keduniaan. Bukankah kesemua itu yang menyebabkan orang lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala? Karena dunia orang mencuri. Mencuri itu melanggar perintahnya Allah. Berarti dia melanggar perintah Allah karena dunia, untuk dia curi. Karena dunia orang rasuah. Rasuah dilarang. Dia lebih suka melanggar perintahnya Allah, yang menyebabkan adalah keduniaan. Karena dunia orang kadang-kadang tak salat, orang tengok bola sepak umpamanya kan, ya kan, panjang waktunya dia tak salat, walaupun dia tahu salat itu ingat kepada Allah, tapi dia menghalang untuk mengingati Allah pada saat dia menghadiri acara-acara yang boleh membawa dia lupa kepada Allah. Paham tak? Tapi kalau dia sentiasa ingat kepada Allah, hatta tengok bola sepak, time salat dia salat. Hatta dia time berada di kedai, waktu salat datang dia salat. Hatta dia berada sedang bermusafir, time salat datang dia salat. Jadi tidak dilupakan, baik itu bola sepaknya atau futsalnya atau badmintonnya atau apa saja. Dan dengan demikian ruh ini kadang-kadang terhalang daripada mengingati Allah dengan hijab-hijab, sebagaimana saya katakan, berupa dunia, berupa harta, berupa kedudukan, berupa hiburan dan seterusnya. Wa man anfadahu Allahu basiratahu kharaqa lahu al-hujuba. Barang siapa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kekuatan pada hatinya, maka boleh menembusi hijab-hijab tadi. Maksudnya orang yang hatinya, ruhnya ini kuat dengan mengingati Allah, tak boleh terkalahkan dengan hijab-hijab tadi, sehingga dunia bukan menjadi halang baginya untuk mengingati Allah, walaupun dia seorang yang memiliki keduniaan. Apa dalam Quran itu? Fi buyutin adzinallahu an turfa'u yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wal absar. Ini orang-orang yang dia mengimarahkan rumah-rumahnya Allah. Apa maksud mengimarahkan rumah Allah? Salat, zikir, tafakkur. Fi buyutin adzinallahu an turfa', di rumah-rumah Allah yang perlu untuk diangkat dengan ibadah, dengan zikir, dengan salat dan seumpamanya. Wa dzikra fiha ismuhu, disebut di dalam rumah Allah nama-namanya Allah. Siapa menyebutnya? Rijalun, golongan orang-orang. Sifatnya la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Mereka tidak dilalaikan oleh perniagaan dan jual beli mereka. Mereka mungkin jutawan, mereka mungkin bilioner, tapi tak dikalahkan kekayaan itu, untuk tidak dikalahkan oleh kekayaannya daripada mengingati Allah.
Walaupun dia bilioner, tapi ada rasuah, tak boleh, haram. Duit dia, tapi dia ingat kepada Allah, dia tahu. Riba, tak boleh, haram. Dapat untung banyak ini, sekian persen boleh dapat ini, haram. Allah, dia tak tertipu dengan keduniaan. Apa sebabnya? Ruhnya dia rindu kepada Allah, ruhnya sentiasa ingat kepada Allah. Tak ada hijab yang menghalang hati ini untuk kepada Allah Subhanahu wa taala daripada keduniaan dan seumpamanya. Buat pemalsuan kamu dalam signature, kami angkat kamu menjadi eksekutif dalam satu syarikat. Tak boleh. Memalsukan hukumnya haram. Saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia ini walaupun di offer kedudukan, di offer duit, di offer macam-macam kenikmatan, kata tak boleh. Ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Dia takut akan hari nanti berjumpaan dengan Allah di mana semua orang akan risau dan geron. Jadi interaksinya di dunia ini sentiasa ingat kepada Allah walaupun dalam dunia bisnis, walaupun dalam dunia perniagaan, walaupun dalam dunia jual beli, walaupun dalam apapun bentuk kegiatan keduniaan, walaupun dalam dunia kekuasaan, tak tertipu walaupun dia berpeluang untuk mendapatkan keduniaan dan jawatan itu. Ada orang yang hatinya dia ingat sentiasa kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak terhalang dengan hijab, baik itu hijab keduniaan atau kekuasaan. Wa man anfadhahu Allahu basiratahu kharaqa lahu al-hujuba wa amaddahu Allahu bil imdadi min qibalih. Maka orang yang diberi oleh Allah kekuatan pada hati nuraninya dapat menghalang hijab-hijab tadi daripada menghalang dirinya mengingati Allah, dan akan diberikan bantuan oleh Allah Subhanahu wa taala bila dia lebih memilih mengingati Allah daripada terpedaya dengan keduniaan. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang beriman, mukminun, panggil orang beriman, jangan sampai kamu dilalaikan oleh siapa, jangan sampai kamu dihijab oleh siapa. Amwalukum wala auladukum, harta kamu dan anak-anak kamu. Ini yang boleh menghijab seseorang. Kadang-kadang orang mencuri karena untuk memberi makan anaknya. Kadang-kadang orang merasuah karena ingin menghantarkan anaknya pergi sekolah ke luar negara. Tapi perbuatannya haram. Ada kalanya orang itu tertipu karena keduniaan, sehingga dia rasuah ke, dia curi ke, dia ambil hak orang ke, yang penting dia nak kaya dirinya sendiri tanpa dia memastikan sumbernya daripada mana. Bagi orang yang beriman, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, jangan sampai harta dan anak-anak kamu melalaikan kamu daripada mengingati Allah, sehingga ketika dia mendapatkan offer dengan rasuah nak ambil, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, haram. Ketika di offer kedudukan dengan cara yang haram, Allah ingat, Allah memantau, Allah melihat kepada saya. Idzan orang seperti ini hatinya adalah bersih, ruhnya adalah kuat, tidak terhalang dengan hijab keduniaan berbentuk duit ataupun jawatan, disebabkan oleh kerana hatinya terang dengan mengingati Allah. Tapi orang yang hatinya terhijab, hatinya, ruhnya tertutup, penuh dengan kelalaian, rasuah marhaba, riba tak apa, curi mafi iskal, hatinya sakit, hatinya mati, tak ada rasa gerun dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Qala sayyidina
dalam Al-Quran ketika diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Habil dan Qabil. Qabil mengatakan kepada Habil, la in basatta ilayya qala la aqtulannak, aku bunuh engkau wahai Habil. Kata Qabil. Habil mengatakan, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Kalau kamu hulurkan tangan kamu untuk bunuh kepada aku takkan hulurkan tangan aku kepada engkau. Yani kalau engkau nak bunuh aku takkan bunuh engkau. Dia nak bunuh kita. Kenapa kamu tak lawan untuk bunuh kepada dia? Inni akhafullah. Saya takut pada Allah. Kan membunuh hukumnya dosa besar. Jadi diajarkan di sini bagaimana rasa takut kepada Allah menghalang seseorang daripada berbuat yang mungkar. Hatta orang lain tak tahu. Kita buat benda maksiat pun tak ada orang nampak pun. Masuk dalam bilik kunci saja tak ada orang tahu. Allah tak tahu. Malaikat rakib dan atid yang sentiasa bersama dengan kita tak nampak kau. Siapa yang patut kita ini lebih malu? Malu kepada manusia ke atau malu kepada Allah Subhanahu wa taala? Faham tak? Orang yang dia merasa membesarkan Allah dan tidak terhijab dengan Allah, hatta dia bersendirian dia tak akan melakukan benda maksiat. Apa sebabnya? Allah nampak. Faham tak? Hadza wa amaddahu Allah bil imdad min qibalih wa ja'alahu yataghadza bi dzikrih. Dan orang itu yang hatinya kuat, ruhnya kuat, rohnya bersinar, tidak lalai, akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yataghadza bi dzikrih, akan merasa dia makan dengan berzikir. Yani makanannya ruh ini zikir. Sebagaimana saya katakan tadi, makanannya manusia ini tubuh badan kita ada buah apple, ada buah tembikar, ada buah durian, kan? Ada gandum, ada beras, ada daging kambing, ada daging lembu, ada daging onta, ada daging rusa, ada ayam, ada telur. Semua itu untuk apa? Untuk kesehatan tubuh badan. Kemudian dibagikan, ini kalau carrot ini dia mempunyai kekuatan vitamin apa untuk mata. Yang ini proteinnya bagus. Yang ini kan macam-macam makanan kita pun selektif. Ini kalau sayur sawi fungsinya begini. Brokoli pun ada khasiatnya. So kita tahu khasiat-khasiat pada makanan untuk tubuh badan. Sama juga dalam zikir ada khasiat-khasiatnya. Subhanallah ada khasiatnya, Alhamdulillah ada khasiatnya, La ilaha illallah ada khasiatnya, Allahu Akbar ada khasiatnya, salawat kepada Nabi ada khasiatnya. Sama juga yang ada pada makanan menjadi keperluan tubuh badan dengan makanan yang menjadi keperluan kepada ruh. Oleh sebab itu kenapa kita digalakkan dalam berzikir pelbagai? Karena setiap bahagian daripada zikir ada khasiat yang tak ada pada yang lain. Faham tak? Wa ja'alahu yataghadza bi dzikrih wa yatana'am bihi, sehingga dia merasa nikmat dengan berzikir la ilaha illallah. Sehingga orang itu kalau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala lupa kepada hal-hal yang menyentuh kepada tubuh badan. Dia duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sekian lama walaupun perutnya lapar dia pun lupa karena sedang menikmati dengan zikrullah. Faham tak? Naam. Wa yartahu syauqan ila riyadil unsi wa riyadil jannati. Dan ruh tadi akan rindu dengan zikir itu, akan rindu kepada kebun-kebun ketenangan dan kebun-kebun syurga. Wa kullun lahu madadun ala qadri halihi, dan masing-masing akan mendapatkan bahagian daripada zikir itu bergantung kepada keadaan dirinya. La ilaha illallah.
Tahu itu orang yang angkat angkat barang berat itu kan, kalau kita tengok dekat televisi itu kan, ada orang angkat besi 100 kilo, ya kan? Ada orang yang mampu hanya membawa 10 kilo. Kalau kita ambil budak-budak umur 8-9 tahun, coba suruh angkat 100 kilo, boleh? Mana boleh? Antum semua di sini Masya Allah hebat-hebat, mungkin boleh mengangkat mungkin 20-25 kilo. Ya Allah 30 kilo. Kalau dikasih 100 kilo, tak akan mungkin mengangkatnya. Tapi macam orang yang lebih hebat lagi, macam Ustaz Fuad contohnya, so dia boleh angkat lebih besar, lebih banyak. Jadi apa yang kita boleh bawa itu bergantung kepada kapasiti kita. Dalam zikir pun sama. Orang yang dia hatinya bersedia luas, maka dia akan banyak menerima rahasia zikir yang luas. Bergantung khusyuknya, bergantung tafakurnya, bergantung tadabburnya, bergantung pemahamannya. Tapi yang zikirnya setengah-setengah, khusyuknya tak full, maka dia dapat sebahagian daripada apa yang disimpan pada ibadah zikir tersebut, bergantung kepada kapasiti dirinya macam mana. Macam saya gambarkan tadi, orang budak 13 tahun bagaimana, 20 tahun macam mana orang semakin kuat boleh mengangkat barang yang lebih kuat. Macam itu juga apa yang diberi oleh Allah dalam hati ini bergantung kepada kapasiti di dalam. Semakin bersih hati seseorang, semakin besar pemberian yang diberikan oleh Allah berupa al-waridat. Oleh sebab itu, orang berzikir mungkin sama-sama menyebut, tapi kesannya tidak sama. Mungkin kita sama-sama duduk berzikir, wirdul latif ke, wirdul syikran ke, wirdul al-bahar, hizbul bahar ke, hizbul nasr ke, tapi kesannya tak sama. Kita duduk satu ruangan, ada satu orang yang bawa, kita sama-sama sebut, ya sama tega. Yang hadir tengah-tengah kita ada umur 13 tahun, ada umur 25 tahun, ada umur 35 tahun. Yang satu boleh mampu mengangkat 20 kilo, satu mengangkat 50 kilo, satu mengangkat 70 kilo. Masih duduk tempat yang sama, tapi keadaannya berbeza. Itu dalam perumpamaan lah, contoh. Hati pun, ruh pun juga demikian. Semakin bersih hati, semakin dia menerima pemberian yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Dan kita perlu membersihkan kita punya hati. Wal imdadu ala qadril isti'dad, dan pemberian daripada Allah itu bergantung kepada kadar kesediaan seseorang. Fakun lil imdadi musta'iddan la muhmilan, hendaklah kamu menjadi orang yang bersedia menerima bantuan yang besar dari Allah, dan janganlah kamu menjadi orang yang muhmil, mengabaikan. Walil waridati muta'ahhila, jadilah kamu orang yang layak untuk menerima al-waridat. Al-waridat yang datang daripada atas, daripada Allah Subhanahu wa taala, diberikan berupa ma'rifah, berupa khusyuk, berupa magam, berupa hal. Itu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa al-ahliyatu bitafrighil qalbi an kulli syai'in siwallah, orang yang layak untuk menerima al-waridat, menerima pemberian daripada Allah, adalah orang yang mengosongkan hatinya daripada selain Allah. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi khairallah. Ya kan, hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi illallah atau ghairullah. Yani khalas fil qalb ini tidak ada selain Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Amma di dalam hatinya ada cinta kepada handphone, wala dia hegit hasad dengki pada orang, wala dia jealous dengan orang, wala dia benci dengan orang, wala dia mengumpat orang, wala dia murka dengan orang, wala dia menghinakan orang. Mana boleh.
dia macam bekas ini diisi sepatu diisi air bersih bening macam ni, diletakkan habuk masuk dalam sini, kopi masuk dalam situ, kemudian serbuk teh masuk dalam situ, habis uang. Warna sudah tak lagi bening macam tu. Hati ini macam bekas ini. Kalau dalamnya zikir, dalamnya husnudzan, dalamnya ikhlas, dalamnya khusyuk, dalamnya tawadhu, dalamnya zuhud, dalamnya qanaah, bersih. Tapi kalau dalam hati ini riya ada, benci orang ada, merendahkan orang ada, maki orang dalam hati ada, ini umpama bakteria yang boleh merosakkan fungsinya hati. Faham tom? Gatungkirul ainu dhaw'a syamsi min ramadin wa yunkirul famu ta'mal ma'i min saqami. Ada kalanya mata ini boleh menafikan keberadaan matahari. Ayo matahari sebesar itu. Mata kata, mana tak ada? Tak ada matahari. Itu depan mata kamu, tak ada matahari. Ini depan yang terang ni apa semua? Matahari tak ada, dia kata. La haula wala quwwata illa billah. Kita ada satu dunia orang begitu, matahari ada, dia kata tak ada matahari. Apa problemnya? Mata dia sakit. Mana boleh nampak matahari? Gatungkirul ainu wa asyamsi min ramadin. Ada kalanya mata ini yang sakit, tak nampak cahaya matahari yang begitu jelas. Bukan mataharinya tak ada, matanya sakit. Wa yunkirul famu ta'mal ma'i min saqami. Ada kalanya mulut ini kalau minum air ini pahit lah, padahal air gula, padahal airnya sedap, pahit lah. Macam mana boleh pahit airnya? Bukan airnya yang pahit, mulut yang sakit. Macam tu juga pada hati, macam tu juga pada ruh. Kalau hati ini sakit, kalau hati ini penuh dengan noda-noda, kalau ruh ini penuh dengan hal-hal yang kotor, macam itulah timbul pelbagai macam hal yang kotor daripada mulut, pandangan dan juga tindakan seseorang. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal. Dalam tubuh badan ada seketul daging. Kalau baik, bersih, semua perbuatan akan jadi baik dan bersih. Kalau rosak ini, semua perbuatan pun akan jadi rosak. Puncanya daripada mana? Hati, ruh. Oleh sebab itu sibukkan bersihkan hati dan ruh, anggota badan ini akan bersih perbuatannya. Jangan biarkan hati dan ruh kotor. Dengan begitu engkau akan biarkan juga tubuh badanmu kotor dengan perbuatan jahat dan maksiat. Nak berhenti daripada mata melihat yang mungkar, bersihkan hati dulu. Nak berhenti memandang orang dengan pandangan rendah, bersihkan hatinya dulu. Nak berhenti menggunakan tangan untuk taip hal-hal yang mungkar, bersihkan hatinya dulu. Segalanya berpunca daripada hati. Hati ini baik, anggota badan pun akan menjadi baik. Rosaknya hati, rosaknya anggota tubuh badan. Wa an kulli ma tuhibbu wa tatuqu. Tatuq yani asyauq. Ilaihi an-nafsu. Dan hati ini perlu dikosongkan daripada segala apa yang disukai dan dirindui oleh hawa nafsu, sehingga kecenderungan hawa nafsu ini hanya kepada yang baik sahaja, tak ada kepada hal-hal yang mungkar. Wal waridatu laisa laha waqtun ma'lum. Pemberian daripada Allah yang namanya waridat itu tidak ada masa yang ditentukan oleh Allah. Akan diberi bila-bila masa, akan diberi bila-bila saat. Allah berkehendak, Allah akan kasih. Ada kalanya orang melihat sesuatu kejadian menyebabkan dia berubah daripada apa yang dia lihat. Saat itu juga dia berubah. Ada orang pergi ke hospital, tengok orang dalam keadaan nazak.
Orang yang tengok ni orangnya bejat, jahat, banyak melakukan perbuatan maksiat, masa itu dia insaf, masa itu terbuka hatinya, di situ waridat datang. Sehingga kejadian melihat orang yang sedang eksiden ke, orang yang kena, yang sedang nazak ke, menyebabkan perubahan kepada dirinya. Waridat adalah pemberian daripada Allah yang baik kepada seseorang. Ada kalanya waktunya itu pagi atau siang atau malam, kadang-kadang tanpa batas, terpulang kepada Allah untuk memberikan kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita sentiasa al-waridat yang baik, yang merubah kita kepada keadaan yang lebih baik. Fakun laha mutarajjian, kata Syekh Abu Bakar bin Salim, mengatakan, jadilah kamu orang yang sentiasa mengharap kepada Allah untuk mendapatkan al-waridat tadi bila-bila masa, ala kulli hal, setiap saat, siyama khususnya fi shalah, dalam salat. Minta pemberian daripada Allah berupa waridat tadi saat salat. Wa inda dzikir, ketika berzikir. Wa inda istima'i al-qaum fil hadarat, ketika mendengarkan golongan orang-orang sedang berhadarat. Hadarat maksudnya zikir. Wa hiya syai'un la yu'abbar anhu, yang mana waridat itu yang diberikan oleh Allah tidak dapat digambarkan dengan kata-kata. Faham dong? Orang kalau senang, ya kan, macam mana nak kata saya senang, rasanya senang, bentuknya senang tu macam mana? Tak boleh, hanya boleh mengatakan saya senang. Kalau senangnya banyak, senang sangat. Kalau senangnya lebih daripada sangat, sangat-sangat senang. Tapi tak boleh nak diwujudkan, apa namanya, senang tu ada bentuk wujud besarnya macam mana, tak boleh. Manis itu boleh dirasa. Nak explain, nak jelaskan rasanya itu mana, tak boleh. Yang ada manis, sangat manis, muanis. Nak gambarkan manisnya terlalu, tapi tetap M-A-N-I-S, manis. Sama juga al-waridat ini tak dapat digambarkan. Bila diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tak ada kata-kata yang boleh mengungkapkan. Yang boleh dirasa tapi tak dapat terungkap. Orang stres, orang sedih, macam mana nak gambar sedih? Tak boleh. Sedih atau sangat sedih atau sedih sekali, tapi tetap S-E-D-I-H, sedih. Wahia syai'un la yu'abbar anhu. Wal hujubu, hijab-hijab yang boleh menghalang seseorang itu daripada mengingati Allah. Yang pertama, minha talabud dunya, mencari dunia. Wa talabur riasah, mencari kedudukan, pangkat. Wa talabus syahwat, mencari syahwat, memenuhi hasrat syahwat hawa nafsu. Wal khawd fima la ya'ni, ada orang yang dia melibatkan diri kepada hal-hal yang tak ada kaitan dengannya. Wal hasadu, hasad juga, hasad dengki, bahagian daripada hijab. Wa qillatu dzikrillah ta'ala, orang yang sedikit berzikir itu pun boleh menjadi hijab. Wa mujalasatu ahli ghaflah, bersahabat dengan orang yang lalai boleh menjadi hijab daripada mengingati Allah. Wa aklu syubhah, memakan syubhah boleh menjadi hijab daripada Allah. Wa kullu ma yulhika 'anillahi ta'ala, dan semua hal yang boleh mengganggu kamu daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala jauhkan kita daripada hijab-hijab tadi, dan sentiasa hati ini terbuka sentiasa untuk mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan hati ini sentiasa pintunya terbuka untuk menerima al-waridat dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang tak dapat diungkapkan melalui kata-kata, sehingga hati ini sentiasa mustaqbil, menghadap kepada Allah, merasa seronok dengan Allah, tenang, nyaman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk mendapatkan madad dan imdad dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma.